139 kematian direkodkan dalam tempoh 8 hari sejak Op Selamat 5 dilancarkan Isnin lalu. Ketua Polis Trafik Persekutuan Bukit Aman, Senior Assistant Komisioner Mohd Fuad Abdul Latiff berkata, dalam tempoh itu sejumlah 10,349 kemalangan direkodkan di seluruh negara, melibatkan 127 kemalangan maut. Sepanjang tempoh itu, sebanyak 117,957 saman dikeluarkan kepada pesalah trafik atas pelbagai kesalahan. Manakala bagi kesalahan menggunakan laluan kecemasan, sebanyak 1,598 saman dikeluarkan. Polis juga menerima 19,421 makluman orang awam sebelum meninggalkan kediaman sempena Hari Raya. Dalam pada itu, sebanyak 24,440 rondaan telah dilakukan untuk mengawasi rumah-rumah yang ditinggalkan sempena perayaan kali ini. Op Selamat selama 15 hari yang berakhir 4 Ogos ini dilaksanakan sempena Aidilfitri bertujuan mengurangkan kadar kemalangan jalan raya, khususnya kemalangan maut, melancarkan aliran trafik dan mencegah jenayah.